Sudah, Wabihu. Jadi ya. Contoh ha. Skripsi Wabihu. Engineer, project manager, contoh kan. Meeting. Meeting? Sampai. Ada. Tak boleh biar ada soalan tuan-tuan. Meeting tengok still bar. Concrete. Concrete banyak. Yang ingin macam ni. Contoh ha. Okay, kat sini ada footing. Footing ni tengok. Steel bar. Concrete. Kan. Terlibat. Concrete grade 35. Lepas tu forward. Cuba kita tengok. Ha? Nampak. Dia naik ni kan. 1 meter cube. 1 meter square. Satu square. 1 meter cube. Ha? Macam mana kita nak buat ni? Ha? Kita okay, klik double lah. Double klik. Pergi ke task information. Lepas tu pergi ke resource. Jadi, tu bahasa ni. Forward. Untuk kerja-kerja footing. Perlukan berapa? Square. Ha, tak ada lah. 3 ke 3 meter square. Contoh. Steel bar berapa tan? Ada kata 25 tan. Concrete 2 meter cube. Ha. Ni konkrete. Ha, ni konkrete orang minta kiu. Kita katakanlah 3.5 ataupun 4.5. Nampak tak? Dia faham? Tuan-tuan? Setakat ni dia faham? Ha, nampak dia dah naik dah. Nampak dah tu dia dah naik. Tengoklah. Nampak. Concrete 4.5. Lepas tu forward 3.3 cube. Steel bar. Ground beam lah. Ground beam. Sama lah. Steel bar. Boleh juga. Sama juga. Anak kita kan. Sama juga. Sama juga. Udang sikit. Betul tak? Nanti termite ke apa semua. Sama. Contoh. Okay. Baik. Yang ni pula. Yang ni. Nanti dah mikirin lah. Kita masukkan ni. Kos pula. Kos. Bulletproof. Glass panel. Harga 67,000 kan? Cuma lah kita nak resource atas info dia. Harga 60,000. Kita resource ni 65,000. Cuba kita tengok apa akan jadi. Bila kita letak ni. Nampak dia jadi bergandar ni. Nampak tak dia jadi bergandar. Sedangkan yang ni 65,000 dah. Ha. Jadi kita kena kosongkan dia dulu. Kosongkan lah. Sebab apa harga tu dah kita key in masa tender lagi tu. Kosongkan dia dulu. Maknanya dia negatif. Dia termasuk 65. Oh, sekejap lah. Tak boleh lah. Kan delete dulu. Delete dulu. Okay. Problem. Sekejap.